Ya, bertemu kita kembali di segmen seterusnya. Sekarang kita sudah pun berada di jam pertama 8.40 pagi. Seperti biasa kita akan bawakan ada segmen permohonan masyarakat bagi hari Rabu. Edisinya hari Rabu, segmen permohonan masyarakat. Tajuknya telah pun kita kongsikan tadi, memahami, menghargai dan mencintai diri. Kadang-kadang saya sering bertanyakan kepada diri saya sendiri. Apa yang Bila kali ditanyakan? terakhir saya memahami, menghargai Dan juga mencintai mencintai diri diri sendiri. sendirian, ya. Sebenarnya ini penting untuk kita ni punya kesihatan mental. Betul. Jadi kadang-kadang apabila kita ni kurang memahami dan juga menghargai maupun mencintai diri kita ni boleh saja berakibat kepada Tekanan mental. dan juga perkara-perkara yang tidak diingini berlaku, ya. Jadi membincangkan mengenai dengan perkara ini, alhamdulillah kita ni berkesempatan bersama dengan pegawai kaunseling daripada Jabatan Pembangunan Masyarakat, ya. Betul, bersama dengan kita ialah Puan Hajah Bibi Farhana binti Haji Matamid. Assalamualaikum Puan. Waalaikumsalam. Apa khabar? Alhamdulillah. Kita pernah bertemu ya sebelum ini sebetulnya, ya? Pernah. Alhamdulillah. Topik kita pada hari ini memahami, menghargai dan juga mencintai diri. Ya. Sebenarnya kenapa kita ni memilih tajukan ini, Puan? Mungkin boleh dikongsikan bersama dengan penonton-penonton. Sebelum itu terima kasihlah kerana menjemput. Kenapa saya pilih memahami, menghargai dan juga mencintai diri ini? Because hari ini saya mau fokus kepada diri Ketani sendiri. Ya. Okey, bagaimana Ketani menjaga diri sendiri dari segi mental dan juga emosi seperti yang kita cakap tadi lah. Jadinya pertama sekali memang lumrah manusialah, Ketani semua sendiri pun ada pengalaman menghadapi cabaran hidup dan sebagainya. Ada juga masanya Ketani merasa terlalu tertekan, terbeban, terutama sekali jika Ketani memendam masalah dengan begitu lama. Jadi kalau sekiranya benda ini terjadi, mungkin Ketani akan timbul rasa takut ataupun Ketani panggil anxiety, hilang kepercayaan kepada diri, lepas tu kurang keyakinan, lepas tu Ketani mostly Ketani berfikiran negatif. Dan sukar juga untuk membuat perubahan because Ketani stuck di sana. Jadi rasa takut ini sebenarnya amat pentinglah untuk Ketani untuk bukan je merasa tapi untuk memahami kenapa anxiety atau boleh memberi kesan arah Ketani. Kalau Ketani merasa takut, Ketani akan kehilangan banyak peluang. For example, Ketani takut untuk mengambil risiko, membuat perubahan, and then kerana takut kena abaikankah, apakah, and then Ketani akan cuba untuk please everybody. Kalau Ketani rasa takut, Ketani pentingkan orang lain pulang, bukan diri Ketani sendiri. Kalau sekiranya Ketani melayan rasa takut Ketani ini, sekian lama Ketani akan merasa hidup Ketani ini indah bermakna. Jadi Ketani tidak sedar bahawa setiap apa yang berlaku itu sebenarnya ada hikmahnya. Ketani kira pemikiran Ketani arah negatif sahaja. So di sini saya ingin explain kenapa saya memilih 3M ini, memahami, menghargai dan juga mencintai. Sebenarnya Ketani ini sepatutnya Ketani punya goal itu is untuk mencapai ke arah memenuhi keutuhan diri. Kalau dalam bahasa Inggerisnya wholeness lah, Ketani mesti memahami apa keperluan diri Ketani. Dan juga untuk mengenali diri Ketani yang sebenar ataupun our true self. Sangat penting terutama sekali menjaga Ketani punya mental dan juga emosi. Jika Ketani berhubung ataupun in contact with ourselves, insya-Allah dengan perlahan-lahan Ketani akan dapat memahami, menghargai dan juga mencintai diri. Ya, alhamdulillah. Ya, itu baru mukadimah. Tapi 3M. Ya, memahami, menghargai dan juga mencintai diri. Betul. Jadi apa sebetulnya kalau tadi disebutkanlah kenapa mereka ada merasa kecewa, down, kecewa dan sebagainya. Jadi apa sebetulnya penyebab mereka kurang memahami diri, kurang mencintai diri dan juga kurang memahami diri ini? Apa sebab penyebabnya ni? Kebanyakannya Ketani kenapa ada rasa takut dan juga anxiety itu Ketani indah memahami
apa sebenarnya keperluan ketani atau kalau sekiranya ketani ada isu tu kan ketani akan timbul rasa takut dan juga apa tu indah yakin macam mana akan menghadapi isu itu. Kebanyakannya kalau ketani terlampau stres sama ada masalah keluarga kah apakah kadang-kadang kalau ketani terlampau memikirkan itu yang menyebabkan ketani rasa takut. Mungkin dapat diberikan contoh ni. Apa Contoh situasinya yang boleh menyebabkan seseorang ni macam down, kurang memahami diri. Jadi apa? Contohnya ada kes satu kira anulah seorang anak sulung lah merasa stres because ia kena push limit dari segi menjaga adik-adiknya. Okey, so ini menyebabkan ia terbeban terutama sekali dari segi kewangan. So ia merasa dirinya tu kena gunakan untuk menjaga adik-adiknya pulang. Because dalam ia punya kepercayaannya sepatutnya parentsnya yang menjaga. So ia sebagai anak sulung ia terasa terbeban dan setelah sekian lama sampainya sudah dewasa ni membagi makan dan juga apa, so ia merasa tertekan di sana. So ini boleh menyebabkan kemurungan lah. So di sana tani dapat melihat simptom-simptomnya mudah menangis, tidak mau tidur dan sebagainya. Depresi. Dan banyak lagi lah perkara-perkara negatif lain yang boleh berakibat pada perkara-perkara sebegini. Jadi kita ni ingin mengetahui ni simptom-simptom mereka yang kurang memahami, menghargai dan juga mencintai diri sendiri ini. Dan sebenarnya macam mana kita ni kan memahami diri kita ni dan juga menghargai dan juga mencintai diri kita ni? Adakah dengan banyak berehat, banyak berbelanja, shopping, adakah itu sebagai dikira menghargai diri ataupun mencintai diri yang sihat? Ataupun mungkin dari sudut sukan macam menjaga kesihatan fizikal dan sebagainya, adakah itu yang dikatakan cara kita ni menghargai kurnia Allah Subhanahu Wa Taala ini diri kita ni? Macam mana Puan? Insya-Allah lah, because manusia ni seseorang individu ni anulah ada uniqueness-nya. Okey, kalau sekiranya kita ni merasa selesa dengan membuat aktiviti fizikal sukan apa tu, kita ni buat. Kerana itu membuatkan kita ni gembira. Merasa lebih sihat. Merasa lebih sehat atau keperluan kita ni sebenarnya terutama sekali untuk tubuh badan kita ni lah. Okey. Jadi untuk perkara kepada memahami ini, kita ni perlu memahami kenapa kita ni rasa takut. Okey. Sebenarnya rasa takut itu untuk kita ni adalah normal. Kita ni perlu tahu rasa takut itu normal. Okey, kita ni bukan berseorangan. Ia adalah sebahagian daripada hidup kita ni sebenarnya. Okey, saya ingin mengongsikan ini sebenarnya very popular di kalangan kalau psikologi dan juga counselling adalah Maslow's Hierarchy of Needs daripada Abraham Maslow 1943, iaitu salah seorang pakar psikologi yang mencipta hierarki ini. Okey, untuk keperluan seseorang individu lah manusia. Okey, ia juga boleh dirujuk bagi seseorang individu untuk meningkatkan motivasi diri. So kalau sekiranya kita ni rujuk hierarki ni, kita ni boleh meningkatkan rasa motivasi kita ni kerana kita memahami apa keperluan kita ni itu. Okey, untuk pengetahuan lah, Maslow hierarki ni ada 5 peringkat. Yang pertama adalah physiological needs, which is yang basic needs lah. Keperluan yang basic iaitu macam sekiranya kita ni memerlukan air, makanan, tempat pelindungan. Yes, itu adalah keperluan yang basic lah. And then yang kedua, safety needs, maksudnya keselamatan, keperluan dari segi keselamatan kita ni. Macam sekiranya kita ni perlukan pekerjaan, duit dan juga kesihatan itu bagi kita mesti penting lah untuk kita ni. And then yang ketiga adalah love and belonging. Kita ni mau kita ni rasa sayang, disayangi dan sebagainya lah. Kita ni ada sense of kekeluargaan itu ada di sana. Kita ni semua ada di sana. Okay? And then yang keempat adalah esteem. Maksudnya di sana kita ni memerlukan orang menghargai kita ni, keyakinan diri untuk melangkah ke depan. Itu yang paling penting. And then last one yang paling tinggi lah adalah self actualization, which is kita ni mau menjadi orang yang terbaik
dalam hidup kita ni untuk diri kita ni sendiri. Okay, selain daripada untuk orang lain tapi untuk diri kita ni sendiri. Jadinya dalam memahami ini kita ni perlu meningkatkan kesedaran diri, iaitu self awareness dan juga penerimaan diri, self acceptance. Kita ni menerima, kita ni memahami dan meneroka apa sebenarnya isu yang kita ni hadapi. Itu dinamakan refleksi diri lah. Self reflection. Kita ni sebenarnya perlu membuat refleksi diri ni setiap masalah. Kalau dalam saya punya opinion lah. Okay. Jadinya kita ni akan cuba mencari kenapa ada isu itu. Lepas tu bagaimana ia memberi impak kepada emosi dan juga mental kita ni. So kita ni deal with the issue. Okay. Lepas tu apabila kita ni faham dengan isu itu dan sebagainya, kita ni cari apa keperluan yang sebenar dalam menyelesaikan isu itu. Sebagai contoh yang tadi saya bagi okay. Klien itu indah melihat apa yang terjadi itu, ia punya tekanan atau bebanannya itu sebenarnya ada hikmah. Mungkin kalau ia melihat dari segi yang positifnya, mungkin menolong adik-beradik ataupun keluarga ini membuatkan rezeki kita ni pulang murah sebenarnya. Kita ambil dari sana, dari segi positifnya. Kita ni dapat pahala. Lagipun kalau kita ni menolong keluarga ni, keluarga lebih penting daripada orang lain. Yes. So itu yang hikmah yang sepatutnya kita ni lihatlah. Kalau dari segi contoh itu. Kalau sekiranya indah mampu, bagi tahu. So that's thing yang kita ni mesti bersikap jujur dengan diri kita ni sendiri tanpa menyakitilah. So kita ni no longer menyakiti diri sendiri, tapi kita ni berdiri ke depan dan memberitahu ini sebenarnya dari hingga sampai sini saja limitku. Macam itulah. So mesti diluahkanlah dari sana. Dibawa berbincang, berzakara ya. Kalau rasa dah sanggup, bukan cuma sanggup, menyanggupi juga. Tetapi itulah ya, setiap kita ni tu ada limitation masing-masing. Ada batasannya sendiri. Jadi dibawa berbincang, insya-Allah masalah tersebut akan dapat diselesaikan dengan lebih sempurna. Ya, itu baru dari sudut memahami ni Mahira. Belum lagi kita ni menghargai. Macam mana kita ni kan menghargai diri sendiri? Kalau menurut Puan sendiri, macam Mahira ya? Kalau Mahira sendiri macam mana menghargai diri sendiri? Dengan sembahyang. Itulah kadang-kadang memberikan masa yang berkualiti lah untuk dia sendiri. Itu untuk saya. Jadi kalau menurut Puan sendiri macam mana? Kalau dari segi menghargai diri sendiri ni, when kita ni dalam proses untuk menerima diri ni kan, kalau saya sendiri selalunya saya akan menikmati masa sendiri itulah. Kadang-kadang kita ni sibuk dengan kerja, keluarga dan sebagainya. So masa sendiri itu lebih penting lah daripada saya. Kalau ada masa untuk diri sendiri, saya kira hargailah masa itu untuk diri sendiri. Indah macam memikirkan pulang isu-isu yang kita ni ada dan sebagainya. For example, melihat TV kah, drama kah, kita shopping kah, macam kita cakap tadi, makan kah. Apa yang kita ni perlukan itu kita ni buat. Yang penting kita ni merasa sihat dari segi mental, fizikal dan juga emosi. Itulah kalau sekiranya kita ni faham, dari sana kita ni tahu macam mana menghargai itu, kita ni akan dapat mengembalikan puzzle yang berselera itu kembali ke tempat asal. So ia dapat membantu kita ni untuk melepaskan peristiwa yang lama. Betul. Jadi memang segelintir ataupun mereka yang menyaksikan kita di Rampai Pagi ada berhadapan masalah ini. Yang kurang memahami, menghargai diri dan juga mencintai diri ini. Jadi sebagai Puan sebagai pegawai kaunseling, kita ada cerita tadi lebih kurang 6 tahun ya sudah menjadi pegawai kaunseling. Mungkin ada juga berhadapan dengan mereka. Adakah mereka ini macam mana? Ada mereka tampil untuk meluahkan masalah mereka ini, dan apakah antara langkah-langkah ataupun proses-proses yang biasanya daripada Jabatan Pembangunan Masyarakat untuk menghadapi ataupun kita ni menangani kes-kes seperti ini? Kes-kes seperti ini sebenarnya ada dan juga banyaklah di Brunei, when the client itu tampil sendiri arah ke tani dan meluahkan isu-isunya. So sebagai pegawai kaunseling itu selalunya saya sendiri akan melihat apa sebenarnya sebab isu itu berlaku. So dari
dari anulah tu, dari step 1 lah. Dari mana isu itu datang dan sebagainya. Kalau sekiranya ia dapat tahu sebab kenapa ada isu itu, dan ketani proses next step lah, macam mana untuk menangani perkara itu, especially untuk diri sendiri. Kalau sekiranya dari segi financial, okey, mungkin ketani boleh melihat bagaimana untuk sekiranya ia spend more money, okey, sampai ia merasa dia cukup. Okey, mungkin dari sana apa sebenarnya keperluan yang sebenar dalam memakai duitnya tu. Okey, so mungkin dari sana macam mana membuat list of perbelanjaan yang sihat untuk ia dan sebagainya. Macam kalau sekiranya masalah keluarga, mungkin komunikasi itu lebih penting. Mungkin macam sekiranya anak beranak dan juga ibu bapa jarang untuk berkomunikasi, so banyak salah faham dan juga banyak kelahi dan sebagainya. Pertelingkahan di antara keluarga, anak-anak, maksudnya dengan adik-beradik bertangkar. Begitu juga dengan orang tua ataupun penjaga dengan anak bertangkar juga. Jadi di sana timbulnya stres, depresi, dan juga rasanya keluarga tu macam malas tekan balik ke rumah dia, anak-anak lari dari rumah dia, dan juga banyak lagi perkara-perkara negatif yang tidak kita inginkan berlaku lah ya. Jadi cuba bawa berbincang dan juga berbual ya. Sekali-sekala kita ni dapatkan pendapat dan juga nasihat daripada ahli keluarga dan meluahkan perasaan. InsyaAllah mudah-mudahan mereka akan lebih memahami ya. Memahami, menghargai dan mencintai. Mungkin Puan boleh mendefinisikan apa di sebalik mencintai diri ini. Okey, when ketani start sudah untuk menghargai diri ketani tahu apa ketani perlukan, apa yang membuat ketani gembira, sehat dan sebagainya, ketani punya rasa takut itu akan berkurangan. Okey, ketani mula menimbulkan kepercayaan kepada diri sendiri. When ketani percaya kepada diri sendiri, ketani akan percaya surroundings ketani, orang lain, ke keluarga ketani dan sebagainya. Jadi kalau kita rasa macam tu, ketani punya keyakinan diri akan meningkat juga. And then ketani akan tahu apa matlamat hidup ketani. Okay? So kalau dari sana ketani akan menuju kepada self wholeness itu, seperti yang saya katakan tadi, keutuhan diri itu boleh meningkat. Okey, so dalam mencintai ini, ketani akan lebih mudah untuk rasa syukur dan juga lebih tenang dalam menghadapi ketani punya masalah. And then berfikiran positif itu, dan juga boleh berfikiran rasional lah dalam membuat apa-apa segala keputusan. And then seperti saya kongsikan tadi, hierarki daripada Abraham Maslow, yang peringkat yang kelima iaitu self-actualization. Ketani ada keinginan untuk mencapai semua perkara yang dapat ketani lakukan. Ketani tahu apa ketani punya kelemahan, ketani tahu apa ketani punya kekuatan. So ketani dari sana, kalau sekiranya tani dapat sampai ke peringkat sana, ketani akan mau untuk menjadi seorang individu yang terbaik lah untuk diri ketani sendiri. So dari sana ketani boleh orang menyumbang kebaikan itu kepada orang lain pulang. So di sana kalau ketani mencintai diri ketani sendiri itulah yang paling terbaik untuk ketani lah. So itu yang amat penting lah dalam hidup ketani. Ya, alhamdulillah. Saya dah membaca satu ungkapan melalui artikel internet daripada laman sesawang. Berbunyi the best love is self love. Yes, betul. Kita menyayangi diri kita sendiri. Sebelum kita mencintai menyayangi mereka, orang lain, jadi kita sayangi diri kita sendiri. Jangan je bersalah tanggapan. Katanya I love myself-nya, aku kan enjoy seharian. Makan dah terkontrol, berbelanja sewenang-wenangnya. Ini sebenarnya katanya this is the money that I earn. Jatuhlah saya dapatkan. Saya akan berbelanja dengan sepuas-puasnya usianya. Sekali di akhir bulan, ia tinggal sedikit itu, menambah menjadi stres kepada individu tersebut. Begitu juga macam I want to enjoy all the food in this world, katanya. Jadi walhal perkara-perkara tersebut boleh menjejaskan saja kesihatan, keburukan, menjejaskan kesihatan kepada kita ni. Memang kita ni merasa
puas. Puas ya. Kita ingin menyayangi diri kita ni. Tetapi akibatnya kemudian hari. Tapi itu bukan daripada sudut yang salah lah ya. Memang tidak digalakkan begitu. Mungkin bagi puan sendiri Puan boleh menambahkan macam mana? Sudut bagaimana? Kalau dari segi sana, kita ni perlu tahu life balance satulah. Kita ni mesti tahu apa sebenarnya keperluan kita ni tu. Kalau sekiranya untuk berbelanja semata-mata atau untuk nafsu kepuasan, nafsu pulang tu. Bukan mencintai tu. Bukan mencintai, tapi lain pulang dirinya. Atau artinya kita ni tu bukan pulang indah mencintai, tapi terlalu indah balance bah. Kita ni indah memikirkan apa sebenarnya keperluan duit atau okey. Kalau sekiranya kita ni punya niat itu kan membeli handphone lah sekiranya. Kan membeli laptop lagi. Untuk tab lagi untuk menelpon orang. So handphone ada sudah, tapi kan membeli lagi yang baru, yang trending. Jadi di sana dapat kita lihat ya, kalau ini sudah dapat dipakai, kenapa perlu dibeli yang baru lagi? Macam itulah. Okey, kalau tapi secara kesimpulannya kita ni mesti menyayangi diri sendiri, itulah. Indah pulang apa sebenarnya ada batasan. Yang penting kita ni mampu, kita ni mampu dengan diri kita ni itu sendiri. Kalau sekiranya indah mampu, dan cuba kurangkanlah. Itulah yang kita ni faham. And then yang untuk dari segi memahami sampai ke proses mencintai ini, of course akan memerlukan proses yang agak lama. Okey. Kalau kita ni kan berubah tu memang proses yang akan lama, because it's hard for kita ni untuk mencari penyelesaian, especially untuk kita ni sendirilah. Because tapi jangan putus asa kalau kita ni ada sudah niatkan berubah tu. Okay, because our attitude satu akan influence kita ni punya outcome. Maksudnya di sana apa segala tindakan kita ni itu akan mempengaruhi kita ni punya hidup tu. Even untuk untuk kesimpulannya saya akan mengongsikan ini yang ayat yang selalu kita ni dengar daripada surah Ar-Ra'd ayat ke-11 sana, which means sesungguhnya Allah tidak akan mengubah nasib sesuatu kaum, melainkan mereka sendiri mengubah apa yang ada pada diri mereka sendiri. So di sana fahamilah keperluan kita ni. Okay. Kemudian hargai dan cintailah diri kita ni sendiri. InsyaAllah apa yang kita ni mahukan itu akan mudah didapati, mudah tercapai, dan kita ni akan mengharungi cabaran dengan lebih tenang insyaAllah. Baik, saya suka ya. Saya suka juga. Topik tajuk pada hari ini memahami, menghargai dan juga mencintai diri ya. Sebenarnya bermula daripada diri kita ni sendiri. Apa yang dapat kita saya ambillah ya daripada perbualan kita ni pada hari ini, sikap bersyukur itu perlu ada ya pada diri kita ni. Dan saya sering menerapkan dalam diri satu ayat ini ya. Kalau kita ni indah mampu mensyukuri sesuatu yang sedikit, pasti kita ni indah akan dapat mensyukuri sesuatu yang banyak. Bayangkan yang sedikit sudah dapat kita ni syukuri, apatah lagi dikurniakan sesuatu yang banyak nanti. Betul sekali. Dan apa yang saya boleh dapat juga daripada perbualan ini ya, satu kata kuncinya, iaitu kita tidak boleh menyayangi orang lain tanpa terlebih dahulu menyayangi diri kita sendiri. Dan kita tidak mampu menyayangi diri kita sendiri kalau kita tidak terlebih dahulu menyayangi Allah Subhanahu Wa Taala. Betul. Luar biasa sekali ya. Benarlah ada pepatah itu mengatakan katanya ibarat lilin yang membakar diri sendiri. Betul. Menerangi orang lain tapi diri sendiri terbakar. Jangan cuma itulah ya. Saya sayangi diri sendiri. Betul. Baru kita dapat menyayangi orang lain. Insya-Allah. Baik, perbualan yang cukup menarik pagi ini. InsyaAllah ada kesempatan nanti saya mahu puan bawakan satu topik yang menarik lagi di Rampai Pagi ini ya, dan juga kepada penonton-penonton kita ni yang lain. 9 pagi ini kita ada berita ni Mahira. Betul. Dan kita ada segmen yang lain seterusnya. Dan apa-apa kita ucapkan terima kasih terlebih dahulu kepada Yang Mulia Puan Hajah Bibi Farhana binti Haji Matamid, iaitu Pegawai Kaunseling Jabatan Pembangunan Masyarakat ya. Untuk tajuk kita memahami, menghargai dan mencintai diri. Terima kasih sekali lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi. InsyaAllah. Alhamdulillah.